استغفر الله العظيم، لا اله الا الله محمد رسول الله. يا الله يا الله يا الله، تنام راسك، تنام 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 تنام. الله اكبر. لا اله الا الله، استغفر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دengar lah. Dengar. Aku dengar tu. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illallah Rasulullah. Bismillah. Allah Akbar. Mas. Sebelah sebelah. Terbuka. Ben. Hey. Ben. Wey. Bahaya tu. Ben, bahaya tu kan. Macam mana? Cuba teriak sini pula. Habis tu macam mana? Ha? Tak boleh buka, wey. Semua tempat tak boleh buka ni. Ya Allah, ya Tuanku. Macam mana ni, geng? Wey. Siapa kat luar? Astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, la hawla wa la quwwata. Allah Akbar! Allah Akbar, wey! Oh, sudah. Lan, belan, belan. Mana lah? Cuba. Oh, sebegini mati letam, mati min syarim akhalak. Oh, sebegini syaitan, wazim. أعوذ بكلمات التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن. أعوذ بكلمات التامات من شر ما خلق. بلا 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 لا بلا لا لا luar lah. Aku nampak benda putih tadi kat sini. Lan jahat lan. Jahat lan api. Api dengan merah lan. Bla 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 bla. Bla api dengan merah. Api dengan merah. Slow slow slow. Slow way. Sempoj. Bla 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 bla. Bla bla. Ya Allah ya Allah, hilang terus way. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير. أستغفر الله العظيم. الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر.
Perlihatkan lagi wujud diri kau. Perlihatkan lagi wujud diri kau, ya jin. Perlihatkan lagi wujud diri kau. Ya ma'asyar al-jin. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Hadir. Perlihatkan lagi, perwujudkan diri kau. الله ربي يا كريم، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. حسبي الله. حسبي الله ونعم الوكيل. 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 Korang tengok ah, siapa yang ketuk pintu daripada luar? رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Perlihatkan diri kau. Perwujudkan diri kau. Jikalau engkau ada di sini, perlihatkan diri. Allah, ya Allah, Allah, Allahu Akbar. Siapa kau? Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. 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 Macam mana nak buka pintu ni? Tombol hilang wey. Tombol dia hilang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah.
لا إله إلا الله. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. Subhanallah. الله أكبر، حسبي الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير، لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر، kau main-main dengan aku, ha? Lagi. Bang, relax bang, relax bang. Ani sakit kepala ni bang, relax bang. Bang. Astaghfirullahal azim. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Bang, relax bang, kau emosi bang. Aku sakit kepala sangat ni bang. Weh Lan, yang benda hitam tu kat depan weh. Depan atas ni. Nampak tu? Weh, kat atas ni weh. Binatang ke tu? Lu. Ha? Apa? Kenapa? Asal. Kau asal? Kenapa? Weh, apa tu? Aras. Weh. Lan, reverse Lan. Aras, kau cakap. Weh, hitam apa tu? Hitam apa weh, tapi tembok tu weh. Hoi, hoi. Ada mata, ada mata. Ada mata. Weh, benda tu bergerak weh. Aras, benda tu bergerak weh. Binatang ke binatang? Binatang ke tu? Apa tu? Ada mata. Ada mata weh. Hoi. Lan, Lan, slow weh, slow. Slow, ada mata, ada mata. Binatang weh, binatang, binatang, beladu. Binatang, binatang. Aku tak rasa binatang. Binatang weh, belah dulu kejap. Kejap. Binatang, binatang, binatang. Ada mata, ada mata. Binatang Lan. Mata dia, mata dia. Binatang weh. Apa tu geng, cahaya tu geng? Binatang, binatang. Mata eh? Lan, binatang ni Lan, ada cahaya mata dia. Dia tak belah lagi weh. Ha? Dengar. Aku dengar, weh. Lan, Lan, Lan. Apa terkejut aku, weh? Berjitas, weh! Lan, Lan, Lan. Weh, belah, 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 belah. Ui. Ui. Ya, aku risau lah. Astaghfirullah, Jim. Aku risau kena gigit lagi dia dengan semut tu. Ya Allah, ya Tuhan ku. Janganlah jauhkan aku daripada binatang bisu, ya Allah. Lan. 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 Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wa ala ibadillahi salihin. Lan. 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 Binatang ni weh. Ini aku tak rasa binatang ni ras. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammad. Bla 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 bla. La haula wala quwwata illa billah. Hazur. Haras. Ras. Tapi dikenali sebagai kamp tentera lah. What? Woi. Woi. Woi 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 woi. Woi. Pucuk weh. Woi, base depan sini je weh. Gila punya base.
tadi aku nampak pocong tadi kat sini. Okey. Tu tu. Ha. Tu tu tu. Tu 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 tu. Wah, lompat tinggi wei. Mantap, geng. Betul-betul dia. Dapat, geng. Dapat tak? Hadir. Okey, dia lompat tak berhenti, bhai. Hei, kejar lah. Kenapa? Maju. Okey, dia kunci, kau dapat. Ui! Oi, gila, mat. Huh. Yo, apa lagi nak tengok masuk dah. Tak bawa, kita tak pernah masuk tempat ni. Kita tak masuk dalam ni. Kita tak pernah sampai tempat ni, weh. Tengok bawah, Wan. Salam, eh. Binatang apa macam tu? Loh, ini tak relax loh. Dalam ni berluka loh. Takkan nak masuk weh. Semak semua ni. Tengok bawah semak. Nak try lah. Kalau tak semestinya jadi. Jadi lah. Dah fikir panjang lah. Sekiranya jadi. Hoi! Subhanallah. Weh, betul lah, Wan. Wan, betul lah, Wan. Aku nampak dah pegang. Aku nampak tu. Tu. Allah, itu pakai tali. Ah, tu pakai tali dia. Itu pakai tali, nampak? Dengar. Ada step. Wei, Wan. Tu. Wei, tinggi wei. Wow. Wei, masya-Allah. Lagi. Lagi, aku cabar lagi keluar. Tunjukkan. Saya zoom siap. Okey, Wan. Ha. Hadirkan. Tengok Wan kain Wan. Nampak. Datanglah kemari dekat dengan aku. Datang. Bawa dekatkan dengan aku. Kau datang kat sini. Kau datang. Tunjukkan diri kau. Tunjukkan lagi. Datang dekat dengan aku. Jelaskan lagi. Allahuakbar. Okey. Kena Wan. Woi. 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 Pucuk woi. Woi, bis depan sini je woi. Gila punya bis. Muncul dalam keadaan yang jelas. Tu nampak tu, oi. Okey, dapat. Lagi? Dapat. Kemari kalian. Dapat, geng. Dapat tak? Hadir. Okey, dia lompat tak berhenti, bhai. Hei, kejar lah. Kejar. Maju. Okey, dia kau dapat. Kau dapat. Ui! Gila, mat. Sekiranya jadi. Hoi! Subhanallah. Wei, betul lah, Wan. Habis jatuh barang-barang kepala anak tu. Oi, belakang, oi. Ha? Ponti belakang tu, oi. Oi, laju, subhanallah. Saya zoom siap. Okey, Wan. Ha? Hadirkan. Tengok Wan kain, Wan. Nampak. Datanglah kemari dekat dengan aku. Datang. Bawa dekatkan dengan aku. Kau datang kat sini. Kau datang. Tunjukkan diri kau. Tunjukkan lagi. Datang dekat dengan aku. Jelaskan lagi. Allahuakbar. Okey. Gunung Lambak. Kit. Hoi. Apa tu? Benda berlari-berlari lagi. Apa tu? Astaghfirullah. Hoi. Dia slow-slow. Lan. Woi, ya Allah. Woi, ya Allah. Apa tu? Lan. Asal kita jumpa merah awal. Woi, apa weh? Allahu Akbar. Apa dia weh? Santai. Lan. Lan, siapa tu, Lan? Lan, siapa tu? Lan, tu tepi tu siapa, Lan? Ada orang mengintai ke? Ada orang mengintai weh. Hilang weh. Ada orang mengintai. Allahu Akbar. Astaghfirullah al-azim. Inama takum yadibikum Allah jami'an. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allah. Anyway. Ah.
Allah. Allah. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وما رميت إذ رميت ولكن الله. Kembali ke tempat asal usul kau. Kembali ke tempat asal usul kau. Kembali ke tempat asal usul kau. Allahu Akbar. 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 La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد الله أكبر الله أكبر مريم سموك الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر ولكن الله ولكن يا الله يا ربي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Astaghfirullahaladzim, siapa pula mengintai aku tu? Hai! Allahu Akbar. Woi! Subhanallah. Subhanallah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wei, gerak wei. Gerak, gerak, gerak. Wei. Aku dengar suara orang. Aku dengar suara orang. Ada banyak orang kat sini. Kau nampak tak? Nampak ni? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa? Wow! Kepala kuda putih ke apa? Apa ni? Wah, ya Allah, astaghfirullahalazim, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lan. Hei. Astaghfirullahalazim. La ilaha. Eh, dekat makan ni ke tak rabi kan? Oh, buti tu, Lan. Oh, bodoh anjing. Duk, mari betul lagi sekali aku yang kena. Hei, Lan, kau kena apa ni? Ada benda kat dalam, Lan. Kuda yang putih ada kat dalam ni. Memang betul ada kuda putih yang aku nampak tadi kat sini.